Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzuddin Wad Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khari Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah-titah perutusan tahniah kepada His Highness Sheikh Nawaf Al-Ahmad Al-Jaber al sabah Amir Kuwait dan His Highness Sheikh Ahmad Nawaf Al-Ahmad Al-Sabah Perdana Menteri Kuwait serta ahli-ahli kerabat diraja, kerajaan dan juga rakyat Kuwait bersempena dengan Hari Kebangsaan Kuwait yang ke-62 tahun. Kursus Ibadah Haji dan Umrah oleh Jabatan Urusan Haji Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui bahagian bimbingan haji dan umrah diungkayahkan bagi memastikan bakal jemaah haji terpilih mendapat ilmu manasik haji dengan lengkap dan teratur. Bagi memastikan kelancaran kursus tersebut, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama mengadakan lawatan ke dua buah pusat tempat kursus diadakan. Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hasan mengadakan lawatan ke Sekolah Ugama Sungai Besar, Kampung Sungai Besar dan Sekolah Ugama Pengiran Anak Puteri Hafizah Sururul Bolkiah, Kampung Perpindahan Berakas. Kursus Ibadah Haji dan Umrah bagi musim haji tahun ini diadakan secara serentak di keempat-empat buah daerah bermula pada Januari lalu dan berakhir pada 5 Mac depan. Beberapa orang peserta mengongsikan pendapat mereka sepanjang kursus diadakan. Alhamdulillah banyak memberikan pengajaran dalam mempelajari ilmu untuk menaikkan fardu haji. Di mana dalam perkara ini kami diajarkan bermacam-macam perbuatan bacaan. Saya sendiri satu satu yang anula satu yang baru jadi pengalaman yang baru. Jadi banyak yang anula banyak yang dapat kami Uh, Syukur Alhamdulillah di atas ungkaya uh, jabatan urusan haji yang mana kami ditangkan seorang guru uh, memberi tunjuk ajar yang berguna kepada kami. Bakalan kami. Setakat ini pembelajaran yang diberikan adalah sangat memuaskan. Ianya telah diaturkan, disusun dengan dengan baik. Sampai dan memperingati sambutan Israq dan Miraj bagi tahun ini, unit kerohanian dan hidmat masyarakat, bahagian hal ehwal pelajar Universiti Brunei Darussalam (UBD) mengadakan program Quranic Journey, sesi tadabbur al-Quran perdana. Program mingguan itu berlangsung di Masjid Universiti UBD. Hadir Dr. Hazri bin Haji Kifli Naib Chancellor UBD. Sesi tadabbur bertajuk Solat Hakikat Israq disampaikan oleh Dr. Haji Harapandi bin Dahri, pensyarah Kolej Universiti Peguruan Ugama Sri Begawan, Kupu SB. Sesi antara lain mengetengahkan ayat-ayat Al-Quran berkaitan solat serta kepentingan menghayati dan memahami setiap bacaan dan gerak-geri dalam solat. Sesi tadabbur Al-Quran ini juga dikongsikan secara langsung melalui pautan dalam talian dimurkai Allah tandanya apabila ia melakukan Setiap negara pasti berhasrat dan bercita-cita untuk menjadi sebuah negara yang makmur. Makmur dalam konteks bernegara bermaksud negara yang aman sentosa, sejahtera, harmoni, mendapat rahmat dan diredai Allah SWT. Perkara itu terkandung dalam khutbah Jumaat. Untuk mencapai kemakmuran negara, sesebuah negara itu akan membuat strategi dengan menetapkan wawasan negara masing-masing. Begitu juga dengan negara kita yang telah menetapkan dan merangka wawasan Brunei 2035 yang menjurus kepada tiga matlamat utama. Yaitu yang pertama, rakyat yang berpendidikan tinggi, berkemahiran dan berjaya. Kedua, rakyat yang mempunyai kualiti kehidupan yang tinggi. Dan ketiga, ekonomi negara yang dinamik dan berdaya tahan Antara kunci utama untuk mencapai tiga matlamat tersebut ialah dengan adanya orang-orang beriman yang kuat. Pada mulanya hanya secara kecil-kecilan namun kini mampu memenuhi permintaan domestik. Begitulah kisah kegigihan beberapa orang petani muda tempatan dalam mengembangkan perusahaan mereka demi membantu meningkatkan sara diri negara dalam bidang pertanian. Ikuti laporan khas Zulfadli Haji Kasim bersempena dengan sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39 mengenai semangat berkarih, berjarih, belurih belia tempatan mengusahakan ladang mereka. Dengan berbekalkan prinsip berkarih, berjarih, belurih, Awang Ji Kuit Fong mengusahakan ladang buah-buahan milik keluarganya iaitu syarikat Labulicious Farm di atas tapak seluas kira-kira 0.6 hektar di kawasan Kemajuan Pertanian Luar Bandar, KPLB, Kampung Merimbun, daerah Tutung. Sejak mengambil alih operasi ladang tiga tahun lalu, Awang Ji Kuit Fung mengusahakannya bersama isteri dan ahli keluarga dengan penghasilan pertama lebih 3,000 kg buah labu. Bagi mempelbagaikan lagi produk pertaniannya, Awang Ji Kuit Fung menggunakan kaedah crop cycle iaitu menanam tanaman lain selain labu seperti jagung, terung dan cili padi. Beliau menyasarkan untuk meningkatkan lagi kuantiti pengeluaran syarikatnya bagi pasaran luar negara. Uh, seperti titah kebawah dulik uh, di mana dalam food security, jadi kami sebagai belia berinisiatif untuk memperkembangkan lagi uh, teknologi pertanian dan juga selain teknologi pertanian, kami juga dalam industri pemprosesan di mana hasil ladang ini dapat serba sedikit membantu food security uh, di masa ini dan di masa depan. Dan perancangannya uh, masa depan kami akan memperbesarkan lagi uh, ladang uh, ini dan juga kami punya processing lah. Bagi seorang lagi pengusaha muda tempatan, Muhammad Nur Aiman Rushaidi bin Roslan, 18 tahun, meskipun baru mengusahakan Nara Agrofarm sejak beberapa bulan lalu dengan mengekalkan kaedah tradisional. Namun, syarikatnya berupaya menghasilkan 300 ekor ayam seminggu. Kapasiti pengeluaran ayam kemudiannya meningkat kepada 500 ekor ayam seminggu. Berbekalkan semangat bekareh, berjareh, belureh, Muhammad Nur Aiman Rushaidi sendiri mengusahakan ladangnya seluas lebih 4 hektar di kampung Sungai Radang, daerah Temburong, bersama ahli keluarga. Beliau berharap untuk mengembangkan lagi perusahaannya sehingga menjadi pengeluar utama ayam di daerah Temburong. Ciri-ciri untuk beliau untuk buat sekarang ini adalah kerja keras, kuatkan hati, semangat dan mental yang kuat dan sehat. Ialah untuk merealisasikan wawasan 2035 untuk memajukan negara ekonomi dan memperbanyakkan dan memajukan agrikultur Brunei. Dengan berbekalkan prinsip bekareh, bejareh, pelureh, pengusaha muda ini berpotensi menjadi usahawan berjaya dalam bidang pertanian bagi memenuhi permintaan domestik. Ianya juga dapat mempelbagaikan ekonomi negara sekaligus mencapai sasaran keselamatan makanan. Zofatli Haji Kasim, untuk berita RTB. Belia yang berjaya berupaya membantu masyarakat dan menyumbang kepada kemajuan negara. Kejayaan boleh dicapai melalui ketekunan belia untuk mendapatkan pendidikan dan kemahiran bagi menceburi apa jua bidang yang diingini. Jika keperluan kebakaran pada masa akan datang diisi oleh belia-belia yang pintar, mahir dan berwawasan, maka kejayaan negara lebih terjamin. Uh, Kementerian Tenaga sebenarnya ada sudah um, bagi banyak business opportunities dari program macam Air Usahawan yang bagi uh, opportunities untuk adalah businessmen, business people dari umur 18 tahun hingga dalam 30 tahun. Membanggakan negara saya dengan meraih kelulusan yang tinggi untuk menyumbang kepada ekonomi negara dan juga untuk memberi inspirasi kepada rakyat Brunei untuk memajukan negara kita ni. Pada pendapat saya, apabila wawasan Brunei tahun 2035 telah dicapai, Negara Brunei Darussalam akan dilihat sebagai negara yang maju dan aman serta mempunyai rakyat yang berkebolehan tinggi. Negara Brunei Darussalam akan dilihat sebagai salah satu negara yang berkedudukan tinggi Aspirasi saya untuk menjayakan wawasan negara 2035 ialah saya boleh rajin belajar supaya dapat mengambil pengalaman dari luar negara untuk membawa balik ke negara Brunei Darussalam. Selepas itu saya boleh menyebarkan kepada penduduk negara. Lebih memantapkan dan memperbisaikan pendidikan kami untuk menolong negara untuk mencapai wawasan 2035 kerana tanpa pendidikan uh, sesebuah organisasi atau sebuah komuniti atau lagi pun ataupun sebuah negara tidak akan terbentuk dengan sebaik-baiknya untuk membina dan memupuk anak-anak muda supaya menjadi para-para belia yang bersifat Melayu Islam beraja seperti gotong royong tidak cemah mata dan lain-lain di mana dengan adanya sifat-sifat ini insya-Allah ianya dapat menolong negara Brunei Darussalam menjadi negara yang lebih maju dan berdaya tahan. Dari segi uh, kemajuan sistem pendidikan Brunei yang mana menjadi salah satu kunci platform dalam melahirkan uh, penuntut dan penduduk yang berpengetahuan dan berkemahiran tinggi. Sempena sambutan ulang tahun hari kebangsaan ke-39, kita kongsikan keazaman rakyat dan penduduk Bumi Darussalam agar negara terus aman dan makmur. dari Majlis Perlindungan Kampung dan Penduduk Kampung Danau mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan ke-39 tahun. Detik-detik gemilang pada upacara Perhimpunan Agung sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-39 diabadikan oleh beberapa jurugambar tempatan yang dihasrat untuk menjadi ristaan generasi akan datang. Beberapa juru gambar tempatan semasa di tembual rata-rata mengongsikan antara yang selalu menarik perhatian mereka untuk diabadikan sebagai kenangan ialah potret wajah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam serta suasana dan kegembiraan wajah-wajah rakyat jelata yang hadir di hari yang penuh bersejarah ini. Biasanya uh, di capture ni momen-momen indah, kemudian uh, kehadiran ke bawah duli, uh, kemudian uh, pebarisan dan banyak lagi lah. Saya ingin apa ni mengcapture apa ni satu apa ni keriahan orang ramai, uh, happy mood dan juga terus-teruslah merekamkan sesuatu sejarah. Jadi yang di capture adalah peserta-peserta yang uh, menunjukkan kebahagiaan, keceriaan dan peserta-peserta uh, yang menggunakan uh, baju tradisi. Yang momen yang dia aku suka ialah candid telah. A uh, candid menggambar macam potret. cerita potret a uh, kepada potret Pasal saya suka melihat macam uh, keceriaan. Ini ikut tema tahun kadang-kadang pada tahun ini, tema muka sajalah. Kadang-kadang ambil tema jam atau baju ikut curah. Selalunya event-event uh, uh, tapi kebanyakannya suasanalah. Keadaan cuaca negara Brunei Darussalam diramalkan aktif sehingga 28 Februari 2023 dengan hujan lebat dan berpetir dijangka menjejaskan kebanyakan kawasan negara. Dalam kemas kini, maklumat amaran cuaca yang dikongsikan oleh Pusat Ramalan Cuaca, Jabatan Kaji Cuaca, keadaan berangin sekali sekala kencang sehingga 45 km sejam juga boleh berlaku terutama semasa hujan lebat melintasi kawasan negara. Di perairan Brunei, keadaan laut diramalkan berombak di paras pergelora dengan ketinggian ombak sehingga 3.5 meter terutama di kawasan lepas pantai mulai lewat malam ini sehingga 2 Mac 2023. Keadaan itu adalah berbahaya bagi semua bot kecil dan semua aktiviti rekreasi dan sukan laut. Bagi maklumat lanjut, hubungi talian cuaca menerusi talian 114 atau layari laman sesawang www.met.gov.bn atau Instagram dan Facebook Brunei Weather. Bank Islam Brunei Darussalam BIBD dengan kerjasama projek Big Begawan menganjurkan Festival Eko Alam BIBD. Acara yang turut disokong oleh Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Kementerian Pembangunan itu berlangsung di bangunan PGGMB Bandar Seri Begawan. Festival dirasmikan oleh Awang Junaidi bin Haji Masri, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif BIBD. Diadakan selama tiga hari acara bertujuan bagi mengetengahkan kemampanan perniagaan tempatan dan mengesahkan komitmen untuk memelihara alam sekitar untuk generasi akan datang. Beberapa siri perbincangan panel dari pelbagai sektor perniagaan tempatan serta institusi pendidikan juga akan diadakan membincangkan isu keselamatan makanan. 25 orang anak yatim terpilih di daerah Brunei dan Muara menerima sumbangan derma dan barang asasi sempena sambutan Isra dan Mi'raj dan menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan ke-39. Majlis diungkayahkan oleh Majlis Perniagaan Wanita WBC Brunei. Sumbangan disampaikan oleh penderma-penderma terdiri daripada projek impian cahaya iman, projek prihatin, pertubuhan kasih Slimimi, saham akhirat dan ahli WBC juga diselajurkan penyampaian derma khas bantuan pembelajaran kepada Dayang Noor Izati binti Matasan anak yatim piatu dari keluarga Asnaf yang disampaikan oleh Dayang Faridah binti Haji Mamat Taufik daripada projek amal Impian Cahaya Iman dan dan Dayang Mimi Radzia binti Tamin daripada pertumbuhan Kasih Mimi Antara yang hadir Datin Paduka Haja Rokia binti Haji Zakiah yang dipertua Majlis Perniagaan Wanita Siaran akhbar COVID-19 di negara Brunei Darussalam tidak ada kes berada dalam kategori 4 dan kategori 5. Kementerian Kesihatan memaklumkan 114 kes sembuh jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 87.9%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 62.7%. Dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 79.1%.